Dapatkan hadiah wang tunai terkumpul RM10,000 Malaysia Sepanjang siaran langsung bersama kami Mengikut terma dan syarat Kita jumpa nanti Apalagi selepas penurunan penarafan Fitch Minggu ini berita penurunan penarafan Fitch Dari A- ke BBB+, Plus. Mendominasi beberapa media, Makcik Kiah dan Kak Tijah yang mungkin tidak faham apa-apa Pastinya antara mangsa utama penurunan penarafan Fitch Ini kerana keduanya merupakan peniaga kecil Sebagaimana kumpulan sepertinya selama 2.4 juta yang sudah dilupakan Walaupun golongan ini antara yang paling terkesan dengan wabak COVID-19 Inilah harga yang perlu ditanggung Syarikat-syarikat Malaysia disebabkan penyemakan turun penarafan Malaysia yang disusuli kehilangan keyakinan oleh para pelabur. Namun rakyat akan menanggung harga yang lebih tinggi jika Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin masih terus mengenepikan dua kebimbangan utama yang dikemukakan Fitch yakni ketidakstabilan politik dan piawaian tak berurus serta ketelusan yang rendah, kata bekas Menteri Keuangan Lim Guan Eng. Namun Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafro Tengku Abdul Aziz lebih mudah menuduh Pakatan Harapan menjadikan soal penarafan itu sebagai modal politik untuk menyerang kerajaan. Sina Harian memetik beliau sebagai berkata Malaysia bukan satu-satunya negara yang diturunkan taraf oleh Fitch Ratings terdapat 100 negara mengalami penurunan penarafan tahun ini termasuk United Kingdom, Hong Kong, Chile dan Laos. Bagaimanapun, Guan Eng berkata kenyataan balas Menteri Keuangan tersebut amat membimbangkan. Beliau nampaknya gagal menjawab persoalan dan kebimbangan yang dilaporkan Fitch, yakni kestabilan politik dan tata kelola. Membandingkan Malaysia dengan negara-negara yang prestasinya jauh lebih rendah dari kita adalah tidak tepat dan mengelirukan tegas Guan Eng. Jika setiap kali pemimpin pembangkang membuka mulut mereka berhubung isu ekonomi yang dianggap sebagai modal politik, maka kita tidak perlu wakil rakyat dan parlimen. Baiklah, jika Perdana Menteri dan Menteri Keuangan enggan menerima hujah pemimpin pembangkang kerana kononnya modal politik, bagaimana pula dengan hujah pengarah urusan dan ketua ekuiti kredit Swiss, Malaysia, Stephen Hager? Bila berkata, Malaysia akan menderita sekiranya pemimpin dan tokoh politik yang korup terus berjalan bebas daripada tuduhan rasuah. Stephen Hager merujuk penurunan taraf negara baru-baru ini oleh agensi penarafan kredit Amerika Fitch Ratings sebagai contoh. Malangnya negara akan membayar harga untuk ini, katanya dalam satu kenyataan yang dipetik melimi.com. Beliau merujuk kepada kes pembebasan bekas Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor dalam perbicaraan rasuah bernilai RM1 juta ringgit pada hari Isnin setelah pendakwa raya menarik balik pertuduhan. Kes itu nampak jelas dengan pemaju hartanah yang didakwa memberi suapan bekas menteri itu mengaku bersalah dan didenda oleh mahkamah kata Heiga. Beliau juga mengungkit mengenai pembebasan anak tiri Datuk Seri Najib Razak Reza Aziz yang dibebaskan pada 14 Mei lalu dari 5 tuduhan pengubahan wang haram melebihi 248 juta dolar Amerika bersamaan 1.07 bilion ringgit yang didakwa disalahgunakan dari 1MDB setelah bersetuju membayar beberapa juta ringgit kepada kerajaan. Ini adalah kes yang ketiga tahun ini dengan anak tiri Najib dan bekas Ketua Menteri Sabah keduanya berjalan bebas walaupun ada bukti berpakaian besi, kata Hega. Tahukah anda Tan Sri Musa Aman dibebaskan sepenuhnya pada 9 Jun lalu daripada 46 tuduhan rasuah dan pengubahan wang haram yang berkaitan dengan pemberian kontrak pembalakan semasa beliau memegang jawatan sebagai Ketua Menteri Sabah? Adalah mustahil untuk membuktikan bahawa panggilan telefon telah dibuat tetapi bukan rahsia lagi bahawa mana-mana kerajaan gabungan yang rapuh harus terus melakukan perjanjian pintu belakang untuk terus berkuasa tegasnya. Menteri, tidak nampakkah negara seperti Kanada, Denmark, Jerman dan jiran kita Singapura yang juga diserang pandemik COVID-19 mendapat penarafan AAA? Terimalah hakikat bahawa keberusuhan tak diurus? dan ketidakpastian politik yang berterusan akan melembabkan sentimen pelabur serta membataskan pertumbuhan ekonomi. Makcik Kiah dan Kak Tijah mungkin boleh dikelirukan oleh cerita perbandingan Malaysia dengan kelompok negara yang lebih teruk termasuk negara dunia ketiga seperti Laos tetapi bukan rakyat yang bijak berfikir dan sentiasa memerhati.